So apa kena keluarkan balik ah? Ana nak pinjam je dia bayar keluar pun. Budak bawa bangun tidur dua-dua. Ah, lemak. Sorry. Ada. Sorry. Kau kena angkat sikit. Okay, alright. Baik. Mana tu melilau tu? Oi. Baik dia dah gerak. Cepat. Abang takkan menang dengan papa sebab abang masih kecil. Ni dah kenapa? Oi. Lilau pergi tu. Yo.